20 ni, 21 dan 22, dia punya jantina dia langkau sama bilangan 1. Apa maksud langkau sama? Faham tak? Langkau sama? Okey, macam ni. Okey, yang ni ada 3. Skrin nampak eh? Saksi skrin nampak eh? Okey. So, dia kata jantina langkau sama. Langkau lah. Macam tu je. Okey, jantina langkau sama. Langkau lah dia. Gitu. So, maknanya jantina ni, kalau lelaki, ni lelaki. Kalau ni perempuan, ni perempuan. Gitu. Yang ni? Yang ni tak ada ubah apa. Dia tak ada lelaki, tak ada perempuan. Gitu. Okey, nampak? So, maknanya sama jantina dekat ni. Hujung-hujung. Hujung kanan dan hujung kiri. Ataupun kita kata langkau lah. Jantina langkau sama. Okey, contoh ayat dia mudah sahaja. Apa contoh perkataan lah kita nak letak untuk lelaki? Okey, Ustaz bagi meja. Ya apa dia? Okey, tak faham sekali lagi eh. Okey, untuk adat dan juga makdud bagi nombor 21, 22 dan juga 23. 21 dan 22. Yang ni nombor puluh ditambah 1, 2 ni maksudnya 21 dan 22. 2 ni saja eh. Okey, untuk 21 dan 22. Okey, kalau kita tengok dekat bilangan ni, 21 ada 2 nombor. 21. Okey, itu bilangan. Adat pun ada lagi satu. 21 apa ni, komputer macam contohnya. Okey, so maknanya ada 3 kotak yang kita perlu isi dengan nombor dan makdud, dengan adat dan makdud. Okey, sekarang ni kita nak tahu kaedahnya apa? Okey, kaedahnya adalah jantina langkau sama. Jantina langkau sama maksud dia jantina yang boleh dilangkau. Kalau ni dengan ni tak boleh langkau. Kalau ni dengan ni tak boleh langkau. So macam mana yang boleh langkau? Hujung ke hujung lah. Okey, hujung yang dan hujung ke hujung. Hujung ni okey, barulah namanya ada langkau, sebab yang tengah-tengah ni dikira sebagai benda yang dilangkau lah. Kalau yang ni, ni dengan ni sebelah-sebelah, ni dengan ni sebelah-sebelah. So maksud langkau ni adalah ni dan ini. Jantina ada kena, jantina ada kena sama. Okey. Faham tak? Macam tu lah cara dia. Tu kaedah dia dulu. Okey. Contoh dia adalah, kalau kita bagi satu contoh perkataan dia lelaki, contohnya kat sini Ustaz nak letak hasub, iaitu komputer. Okey, hasub iaitu komputer. Dan hasub ini bari atas, tanwin bari atas, sebab hari itu Ustaz dah sebut, hari itu ke semalam, semalam Ustaz dah sebut, selain daripada tiga benda tu, selain daripada tiga benda tu, tiga kaedah tu, dia mesti bari atas. Iaitu tiga kaedah tu apa? Tak ingat dah. 1 hingga 2, 1 hingga 3, 3 hingga 9 dan 100, 1000. Okay. So yang 21 dan 22 ni dia tak termasuk, dia tak termasuk dalam ketiga-tiga tu. Maka kita terus jadikan dia punya makdud dia baris atas tanpa ragu-ragu. Yang tu cerita semalam. Okay. Kemudian dah letak hasub ni lelaki, jantina dia langkau sama. Maknanya ni lelaki, langkau dia mana? Ni lah. Ni. Ni. Ni langkau dia. Ni. Kalau sebelah ni. Yang ni disebut langkau. So kena langkau lah. Ni hujung ni. Okey, maka kat sini pun kena lelaki. Sini pun kena lelaki. So jawapan dia apa? 21. Satu apa dalam bahasa Arab? Wahid. Gitu. So laki wahid, hasuban pun laki. Ok,
Okey, ni 20. 20 tak payah ubah apa-apa. Memang kita kena buat wa ishrun. Wa ishrun ataupun wa ishrin. Okey. Wa ishrun ataupun wa ishrin. Ishrun, ishrin. Yang tu cerita lain. Itu cerita Arab. Okey. Tak apa, sekarang kita belajar kaedah dulu. So, wa ishrun. Wahid wa ishruna hasuban. Ini untuk lelaki. Kenapa lelaki? Sebab makdud dia lelaki. Okey, faham? Yep. Ya, okey. Kalau perempuan, mudah aje. Sama juga kaedah dia. So, kalau ni perempuan, ni pun kena perempuan. Okey, hasub ni tukar perempuan. Contoh perkataan yang perempuan. Kita letak hadikoh lah. Taman. Okey, hadikotun. So, wahid ni lelaki. Jadikan dia perempuan. Sebab langkau jantina dia kena sama. So, wahai. Wahidatun. Begitu. Wahidatun wa ishruna hadikotan. Ini untuk perempuan. Begitu. Boleh? Ya, Faiz. Okay. It is special. Dia dekat 11 dan 12, memang orang tak pakai wahid dan isnani. Kenapa? Wallahu alam. Sebab Ustaz masa sebelum ni, Ustaz ingat, Ustaz tulis nombor 11, nombor 12. Ustaz buat silibus masa 2018 ke 2019, Ustaz tak ingat. Lepas dah tulis tu, masa tu untuk tingkatan 1, masa tu Zazah Norizan ada lagi. Lepas tu Ustaz bagilah untuk Zazah Norizan. Sebagai rujukan dia nak bagi nombor kan. Dia nak ajar nombor. Sekali sampai dekat Zazah Norizan, dia tunjuk kat Zazah Syikin. Zazah Syikin kata, untuk 11-12 ni, dia kata Ehda. Ustaz kata, kenapa Ehda? Cari dalam buku, cari dalam kitab, tak jumpa. So, setakat ni Ustaz tak boleh nak terangkan kenapa untuk 11 dan 12 dia pakai Ehda. Ehda dengan apa? Satu lagi, Ahada. Kalau 21 dia pakai Wahid dengan Wahidah. Yang tu wallahu alam. Okey. Okey, itu wallahu alam. Okey, seterusnya kita cuba buat 22. 22 pula bahasa Arab. Kejap kat dia tak ubah apa kan? Okey, kalau 22 dia pakai sama ada untuk lelaki ifnani. Okey, untuk perempuan dia pakai ifnatani. Kejap. Thaniyah perempuan. Wahid ifnani ifnatani. Wahid athaniyah. Athaniyah, athani. Itu ke 21. Okeylah. So ifnani dan juga ifnatani. Wa ishruna. Ini untuk 22. Sama ada ifnani dengan ataupun ifnatani. Dan kaedah dia sama. Tetap samalah. Maknanya kalau kita nak pakai ifnani, ifnani letak sini lelaki. Hadikotan ni dia duduk di bawah lah. Okay. So kalau ifnani wa ishruna, ifnani lelaki. Wa ishruna ni pun kena lelaki. Makdud dia kena lelaki. Contohnya maktaban. Dan kalau ifnatani wa ishruna, kita lah kena tak perempuan. Contohnya hadir kuatan. Gitu. Okay, kaedah untuk 21 dan juga 22. Jantina dia langkau sama ni. Langkau dia ni kena sama jantina. Okay, maknanya sekarang ni awak dah ada 4. Kan, dah ada 4 lagi. Dah ada 4 nombor
yang perlu dihafal. Okey. Pertama, yang bezanya adalah 11 hingga 12. Yang kedua adalah 21 hingga 22. 11 dan 12, 21 dan 22. Okey, 11 dalam bahasa Arab dia ahada atau ihda. 21 wahid atau wahidah. Kalau 12 ifna atau ifnata. Kalau 21 22 kalau 22 untuk lelaki perempuan ifnani. Nah, ni ada nun ataupun ifnatani. Ada nun, ni tak ada nun. Nampak tak? Nampak tak pening tak? Okay. So, inilah dia untuk nombor special bagi 11, 12 dan 21, 22. Okay, boleh? Boleh tak? Dah pening dah. Okay, biasa dah tu. Pening awal-awal ni biasalah. Teruskan insyaAllah. Kita tak ada masa dah ni. Kita kena cepat habiskan syllabus. Nanti nak masuk sekolah. Okay. So, kita masuk pada kaedah yang terakhir, iaitu untuk nombor puluh ditambah 3 hingga 9. Maknanya 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Okay. So, yang ni macam mana kaedahnya pula? Okay. Kaedahnya beza sikit dia daripada yang atas ni, iaitu pada sudut sama ni. Pada sudut sama ni kita kena tukarkan. So, jantina, kaedah dia adalah jantina langkau sama bilang, jantina langkau lain, langkau lawan. Lawan ni maksudnya tak sama. Okay, saya lagi. Untuk kaedah nombor 10 ditambah 3 hingga 9, iaitu 23 sehingga 29. Kaedahnya adalah, mana tadi? Ni apa? Jantina langkau lawan bilangan 1. Okay, jantina langkau lawan bilangan 1. Maksud jantina langkau lawan bilangan 1. Okey, jantina dia langkau mesti berlawanan. Maknanya kalau kita nak buat dia lelaki, yang ni kena perempuan. Kalau ini perempuan, langkau dia ni kena lelaki. Bilangan dia 1, maknanya makdud dia bilangannya 1. Okey, boleh tak? Ini faham tak? Kaedah yang terakhir ni. Kaedah dia lebih kurang macam kaedah atas, cumanya kita kena buat dia punya apa nama dia, makdud dan juga adat yang bukan isyrun tu, kita kena buat dia berlawanan. Okay, contohnya apa? Cuba buat nombor 23 surat khabar. 23 surat khabar. So, tulis apa dulu? Okey, tulis makdud dulu. Okey, tulis surat apa? Surat khabar dalam bahasa Arab apa surat khabar? Jaridah. Ingat Jaridatun. Ini selalu famous ni, Jaridatun ni. Surat khabar, surat. Okey. Ingat Jaridatun. Hafal tu, Jaridatun. Okey. Jaridatun ni lelaki ke perempuan? Okay, perempuan. Maka kita kena... kenapa saat itu perempuan? Tak apalah. Maka kita punya kaedah dia, jantina yang langkau tu kena berlawanan. So, dekat... kita nak buat 23. So, 3 ni kena... laki ke perempuan? Kena laki. 3 laki dalam masyarakat apa? Salasa. Wan Ishruna kena... ubah apa-apa tak? Tak ya, Ishruna tak ada lelaki, tak ada perempuan. So, wa Ishruna.
Itu so salasa wa ishruna jaridah. Okey, ada pun yang perempuan, ada pun yang lelaki. Contohnya kita letak tak apa lah. Tak. Ah, sabun. Mirror sabun. Apa-apa alat tulis. Okey, syukran. Alat lukis. Balik atas eh, mirror saman. Okey. Mirror saman lelaki, maka dia punya nombor kena perempuan. Ah, kena perempuan. Jadinya salah. Salasah wa salasah wa isyruna mirror saman. Alhamdulillah. Kita dah selesai untuk kaedah. Okey. Jom, sekali lagi kita ulang. Oh, banyak ni. Sebab banyak sangat kaedah ni, kita kena ulang banyak kali. Timpang. Okey, nombor 1 hingga 2. Kaedah dia adalah bilangan sama jantina. Jantina sama. Nombor 3 hingga 10. Bilangan okey, jantina lawan bilangan. Bilangan dia 3. Okey, jamak lah. Jamak. Sekali lagi saya nak tanya, bilangan tu yang dimaksudkan dengan bilangan apa? Okey, bagus. Bilangan makdud. Alright. Seterusnya. Apa tadi ya? 11 hingga 12. Semua, orang kata, boleh kata semua sama. Semua samalah. Nak senang, semua sama. Tapi semua sama kan macam nombor apa? Nombor 20 pula kan? 20, 30. Semua sama tu maksud dia isna, laki, asyara, laki, maktaban, laki. Semua laki. Ataupun perempuan. Isnata, asyarata, saatan. Okay, itu untuk 11 dan 12. Okey. Untuk 13 hingga 19. Hujung dia yang sama. Yang tak, yang langkau tu sama tak? Lain lah. Yang langkau tu maksudnya yang ni lah. Maksud hujung sama. Okay, ni contohnya ada 3. Salah tata asyara funduk. Okay, funduk ni hujung sama. Maknanya hujung dan bersebelahan dengannya sama. Funduk lelaki, asyara pun kena lelaki. Yang langkau maksudnya funduk dengan salasah. Ini langkau. Funduk dan salasah. So, langkau dia lain lah. Okay, tak apa. Kita senang je. Nak senang ingat yang ni hujung dia sama. Asyara, funduk. Okay, sama dengan perempuan. Salasata asyarat. Salasa asyarata syajaratan. Okay, seterusnya untuk nombor puluh genap iaitu 20, 30, 40, 50 sampai 90. Satu sahaja. Iaitu bilangan dia satu. Maka jantina dia awak boleh letak apa sahaja. Yang penting makdud dia bilangan satu. Iaitu sabu'una madarasatan. Madarasah ni kan satu bilangan dia. Baik, seterusnya untuk nombor 21 dan 22. Kaedahnya adalah jantina langkau. Jantina langkau sama. Okey, jantina langkau sama, bilangan dia satu. Okey, jantina langkau sama, iaitu yang langkau ni maksud dia maktab, langkau dia ifnani. Okey. So istilah-istilah yang macam ni awak kena biasakanlah. Yang ni istilah ni yang buat ni ustaz. So awak kena biasakan dengan istilah yang ustaz pakai. Apa maksud langkau? Apa maksud sebelah? Okey, kalau yang satu saja ni, satu tu maksud dia untuk siapa, untuk makdud ke, untuk adat ke, itu awak kena biasakan. Okey. Baik, kemudian untuk kaedah yang terakhir iaitu 23 hingga 29. Makdud. Jantina langkau lawan. Iaitu makdud dia, langkau makdud ni iaitu salasa isyrun ni, isyrun ni dilangkau lah. Ya, ni makdud langkau kepada adat yang salasah ni mesti berlawanan. Kalau kita nak buat jaridah,
kita nak buat surat khabar yang mana sifat dia perempuan, maka nombor yang dilangkau iaitu sini, belas nombor ni, tiga ni, kita kena jadikan dia lelaki. Okay, langkau lawan, langkau jantina ada lawan. Okay, alhamdulillah. Kemudian kita ulang kaji lagi apa tadi, sekali lagi ulang tiga kaedah yang dia punya makdud dia, dia punya makdud dia bukan baris atas. Satu hingga dua lagi. Tiga hingga sepuluh lagi. Seratus dan seribu. Okey, kalau selain daripada tiga jenis ni, semua mesti baris atas. Tanwin baris atas. Okey, alhamdulillah. Selesai. Okey, so ini adalah ketujuh-tujuh kalimah. Tujuh-tujuh kaedah yang awak kena hafal. Okey. Baik, jadi kita akan jumpa dalam WhatsApp. Saya akan bagi awak sabar. Saya akan bagi awak ulang kaji dan soalan. Word-word lah, macam biasa lah, word-word lah. Okay, main word-word lah. Okay lah Sebab dah beli kan, takkanlah tak pakai. Okay, kita cuba jawab soalan sama-sama. Okay, untuk ni, qara'a at-talamid. Qara'a at-talamidu. Ha ni, 50, apa dalam bahasa Arab? Khamsuna. Sekejap. Okey. Khamsuna. Okey, yang tepatnya bukan khamsuna. Yang tepatnya adalah Aiman. Ya, khamsina. Kenapa khamsina? Perempuan. Ini jamek lah. Kenapa khamsina? Kerana dia duduk tempat mangsa. Okay, mangsa iaitu maf'ulun bih. Qara'a membaca, talamis maksud dia pelajar. Okay, pelajar-pelajar membaca 50 kisah. 50 ni jadi mangsa lah, benda yang dibaca. Okay, waktu dia khamsin. Okay, nombor 2, fisanati 21 pula, 12. Isna asyara ke isnata asyarat? Isnata asyarata. Kenapa isna asyara? Sebab syahrul lelaki. So ni kena lelaki, ni pun kena lelaki. Gitu. Bagus. Tanya. Okay, nombor 3, ishtaraitu qamusan. Saya telah memberi, saya telah membeli kamus. Kamus ni jadi apa? Jadi maf'ulun bih, mangsa. Sebab tu dia berada atas. Saya telah membeli kamus, dan pada kamus itu ada 1000 muka surat. Alfu safhatin. Alfonso di Albuquerque. Okay, alfu safhatin, 1000 muka surat. Alfu sebenarnya 1000. Kalau 2000 alfa ni, kalau 3000 salah sa'alf, macam itulah. Okay, 1000 alf je. Dan insyaAllah kerajaan takkan bagi awak soalan 3000, 4000 insyaAllah. Saya yakin insyaAllah dia akan bagi kalau komen pun 1000. Ya? Yeah? Tak, dia tak edit mangsa dah. Sebab ada wafihi. Okay, saya membeli kamus. Saya membeli kamus, dan padanya, okay, padanya ni, kalau ayat wafihi ataupun waindi, saya ada sebuah buku. Ana indi kita bun. Dia pakai di depan. Sebab ana indi ataupun wafihi dan padanya, lepas tu dia jadi mubtada. Lepas tu dia jadi mubtada, sebab tu daripada depan. Itu agak terpinci sikit. Okey. Nombor 4, safartu ma'a. Okey, lepas huruf jar, awak ingat lepas huruf jar memang dia kena baris bawah.
Ha, ingat tu, lepas huruf jar mesti baris bawah. Awak dah belajarlah tingkatan 3 dulu. Ya. Ya. Tak tanyalah. Hoi. Okey. Saya telah bermusafir bersama dengan 24 kawan perempuan. Arba'ata asyara ke arba'a asyara? Eh, isyrun lah. Ha. So, arba'ata wa isyruna ke arba'a wa isyruna? Okay, jawapan ni adalah arba'a wa isyruna. 24 kan? 21, 22 sama. Sama langkau. Ni langkau ni. Sama. Kalau 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, langkau dia berlawanan. Jantina lawan. So arba'u zamilah. Ha, gitu. Okey, seterusnya ja'a. Yang ni ja'a ni kata kerja. Bila kata kerja ada, mesti kena ada pelaku. So confirm duduk sini pelaku. Baik, pelaku dia 7 lelaki. Jawapan dia adalah sab'atu. Bagus, sab'atu. Kenapa tu? Kenapa bagi depan? Kerana dia duduk tempat fa'il. Dia ada huruf jar. Bukan. Ha? Dia ada huruf jar. Ah, tak ada. Okey. Kenapa dia bagi depan? Kerana dia duduk tempat fa'il. Kenapa dia letak ta marbutah? Kenapa dia perempuan? Kerana rijal adalah adalah ustaz rijal. Ha, okey. Sabah adalah isteri dia. Tak. Marah ustaz rijal. Dia nak kahwin dia nanti. Okey. Tak tahu tu. Okey, dah diam-diam. Jangan beritahu dia. Jangan beritahu dia. Okey, ya, jangan risau, dia nak kahwin tu. Tak lama lagi insya-Allah. Sampai terkejut juga. Okey, nombor 5 ja'a sab'atu rijali. Siapa call ni? Okeylah. Okey, sambung untuk soalan yang berikut. Okey, nombor 1. Yang ni kita kena letak maddud. Yang ni susah sikit. Kita kena letak maddud dan ustaz dah tetapkan maddud dia apa. Okey, fi baiti, di rumah saya ada ifnata asyarata, ada 12 tingkap. Ha, tingkap dalam bahasa Arab apa? Nafidah. Ha, bukan nafidah eh, nafidah. Okey, nafidah. Tun ke tan ke tin? Tun. Apa dia? Nafidah. Tun. Ya, nafidah tan. Dia bukan tiga. Dia bukan tiga apa tu. Dia bukan tiga jenis tu. Iaitu 1 hingga 2, 3 hingga 9, 100 dan 1000. Okay. Betul lah tu, nafizatan. Baik, seterusnya nombor 2. Ishtaraka fi musabaqatil munazarah mi'atu. Telah menyertai dalam pertandingan debat 100 pelajar lelaki. Ha. Okey, kita buat dua jawapan lah, sama ada tilmis ataupun talib. Sebab dua-dua boleh membawa maksud kepada pelajar. Okey, tilmis ataupun talib. Persoalan sekarang ni, betul ke tilmis dan juga talib perlu tak dijamakkan? Perlu ke tidak kita jadikan dia baris atas ke bawah ke depan ke? Ha. Ustaz dia ajar tak mi'atun? Tak ada kan? Mana ada Ustaz tak ajar? Okey. Sebab dia ada sebenarnya kat atas ni. Mana dia? Bawah atas ke bawah? Ustaz tak ingat lah. Ni. Ha, ni saya tengok ni. Kalau awak tengok kat dalam ayat dia,
Ja'at mi'atu za'iratin. Okey, kalau untuk mi'ah ataupun alfu, 100 ataupun 1000 ni, kaedah dia adalah ma'dud baris bawah. Mesti baris bawah. Dan ma'dud mesti berada dalam keadaan bilangannya satu. Tak kisah laki perempuan. Ha, ingat tu, tak kisah laki perempuan tu maknanya awak tak kira jantina dia macam mana. Jangan awak tengok mi'atun, ni mi'atun ni perempuan, ada tan marbutah. Ustaz Zairun ni kena laki ke kena perempuan? Tak payah, tak payah tengok tu. Mi'atun dan alfun senang. Ma'dud dia boleh laki, boleh perempuan. Yang yang penting adalah mesti baris bawah dan satu. Yang ni awak kena tulis. Okey, untuk mi'atun dan alfun, kaedah dia hanya terletak pada ma'dud. Iaitu ma'dud dia bilangan mesti satu dan barisnya bawah. Settle masalah. Bilangan satu, baris bawah. Jantina ada tak? Jantina tak payah tengok. Tak kisahlah nak letak laki, nak letak perempuan. Mi'atun dan alfun takkan terkesan. Okay, dia takkan terkesan. Okay, boleh. Baik, insyaAllah. Jadi kat mana tadi soalan tadi? Mana itu soalan? So kat sini mi'atun tilmizin. Bagus, tak ada alif lam. Okey, ataupun mi'atu ta talibin. Perlu tak jadikan dia jamak? Tak perlu, dia mufrad selama-lamanya. Ya, dia memang satu. Mi'atun ni perlu tak tengok dia perempuan ke lelaki ke? Tak perlu. Tak kisah lelaki atau perempuan. Kalau awak nak buat perempuan boleh. Tilmizatun ataupun talibatun. Silap. Tilmizatin ataupun talibatin. Mi'atun ni memang dia akan stay macam tu. Macam kayu. Dia tak ada ubah apa-apa. Okey, nombor tiga. Faradallahu alal muslimin as-salata khamsa. Allah subhanahu wa ta'ala telah memfardukan ke atas orang-orang Islam solat lima kali. Okey, kali lah masa Arab berkali. Marrah. Lepas tu selalu, selalu kalau awak dengar marratan ukhra, marratan ukhra. Maksud dia kali lain. Kali lagi, sekali lagi, sekali lagi. Ha, tu maksud dia. Okey, marrah ni maksudnya kali. So apa jawapan dia? Ejaan mimra ta baris okey, kena tengok nota. Nota adat ma'dud tu. Okey, alamak, saya tak tulis lah. Okey, 3 hingga 10. Yang ni, awak tambah sikit. 3 hingga 10 sebenarnya dia baris bawah. Dia baris bawah. Kalau dia... Allah, tajuk tu tak belajar lagi. Tajuk tu belajar lepas ni. Dia baris bawah kalau dia bukan mamnu' minas sharaf. So kat sini dia baris atas, kat sini dia baris atas. Kalau dia mamnu' minas sharaf. Okey, saya tak nak sebut manut nasarah lagi sebab manut nasarah awak tak belajar. Awak akan belajar lepas ni. Tajuk adat dan ma'dud, awak akan belajar tajuk mamnu' minas sharaf. So hati-hati eh. Akan hati-hati, bersedialah. Berhati-hati. Okey, jadi kat sini saya bagi jawapanlah. Mana tadi? Marratin. Silap. Marrah ni tak boleh jadi marrah. Kalau awak perasan, kaedah dia kena jadi apa ni? Jamak. So marah ni baru satu. Marah ni baru satu perempuan. Nampak ni tanda dia ta marbutah. So kena jadikan dia tanda dia tiga perempuan. Ya, bagus. Marat. Tambah alif ta. Tukarkan ta marbutah kepada alif ta. So dia jadi maratin. Maratin. Faradallahu 'alal muslimina salata khamsa marratin. Allah Subhanahu wa ta'ala telah memfardukan kata orang Islam solat 5 kali. 5 waktu 5 kali. Okey. Kemudian nombor 4. Saya ada. Ha, ni saya kata tadi.
bila awak nak buat, saya ada dan pada dia dan bagi Ahmad dan antara makanan kegemarannya adalah. Okey, lepas tu mesti baris depan kerana dia adalah mubtada. Okey, di sisi saya ada 7 dan 20 dan 20. Di sisi saya ada 27 pen. Pen apa? Kolam. Okey, kolam. Kolam. Diamlah. Ish. Okey, sibuk ah. Ni kawan awak sebelah ni. Sebaya. Kola apa? Kolamin, kolaman, kolamun. Kolamun rasa asin. Kolaman. Okey, bagus. Kolaman. Pen. Okey, dan yang terakhir. Zurtul Masjid Al-Watani ma'a 30. Saya menziarahi Masjid Watani, Masjid Negara bersama dengan 30 pegawai lelaki. Pegawai lelaki dalam bahasa Arab Haris Sun. Muwazzaf. Okay, muwazzaf. Baris apa? Tanwin baris atas. Sebab dia bukan termasuk daripada 3. Okay, alhamdulillah. So, kita dah jawab soalan ni. Maka dengan ini Ustaz akan memberikan awak soalan yang sebiji yang sama. Sebiji eh. Dengan elok, soalan sebiji. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maknanya awak akan ada 10 soalan yang awak perlu jawab dalam word wall tu. Dan sebelum tu, awak perlu jawab soalan ulang kaji dahulu. Iaitu awak kena letakkan kaedah pada nombor-nombor yang tertentu. Nanti saya akan bagi link dia. Okay. InsyaAllah. Okay. So, untuk kali ni, kerja sekolah awak main game word wall tu lah. InsyaAllah. Jadi. Okey, insya-Allah tak ada apa. Kita tangguh kelas kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Okay, Afwan.